seorang saksi kanak-kanak terbaru membuat pengakuan di hadapan Hakim Zara Khairina Mahathir bahawa beliau mendengar perbualan dalam asrama yang berbunyi Zara terjun dari aras dua banyak darah di lantai. Ini adalah saksi kanak-kanak ke-20 inkuis kematian Allahyarham Zara Kairina Mahathir untuk 24 Oktober 2025 yang menceritakan semula apa yang berlaku pada 16 Julai 2025 di asrama Zara kata saksi itu. Pada pagi 16 Julai 2025, lebih kurang jam 4.30 pagi, semasa saksi baru bangun tidur, seorang domet saksi berbisik kepadanya. Zara terjun dari aras dua. Banyak darah dia dekat lantai aras paling bawah. Saksi menyatakan dia tidak percaya dan merasa tidak mungkin Zara sanggup buat begitu. Apabila saksi keluar dari dom, ramai pelajar berdiri di kawasan koridor aras tiga. Tapi saksi terus pergi mandi. Selesai mandi, saksi dapati dome. Saksi masih lagi berada di dalam dom dan bertanya balik apa yang dia cakap tadi kepada saksi. Kemudian dia beritahu sekali lagi kepada saksi yang Zara sudah terjun dari aras dua ke aras paling bawah. Saksi masih tidak percaya lalu menjenguk ke arah bawah dan dapat melihat kesan darah di tepi longkap. Dalam fikiran saksi dia terfikir, adakah zara terjun dari aras dua ataupun dari aras tiga. Selepas itu saksi terus ke surau untuk sembahyang subuh. Apa komen Pak Cimacio Arung? Adakah anda semua percaya? dengan pendedahan terbaru oleh saksi kanak-kanak ke-20. Dalam proseding inkwes, Zara Khairina hadir hari Jumaat hari ini. Sebelum ini, ada yang mengesahkan mungkin Zara terjun dari aras tiga Tiba-tiba hari ini ada lagi teori baru. Arwah Zara mati kerana terjun dari aras dua. Mana satu yang kita mau percaya Pak Cik Mak Cik Oto Arung? Ini memang makin panas. Adakah arwah Zara terjun dari tingkat tiga atau arwah Zara terjun dari tingkat dua? Atau apa sebenarnya yang berlaku kepada Zara dalam asrama itu? Justice for Zara, justice untuk nyawa 34 juta rakyat. Checkmate. Pendedahan panas, pendedahan bukti terbaru kes Zara Khairina Mahathir. Cukup-cukup seram dan mengerikan proseding inquest Zara hari ini di Mahkamah KK Sabah, Pakcik Makcik Otwarung. Buat kali pertama, ada seorang saksi baru memaklumkan kepada mahkamah bahawa Zara sudah lama menjadi sasaran utama kepada pelajar senior di sekolah itu. Ya, ini adalah petunjuk baru terhadap skandal saga kematian misteri Zara Kairina Mahathir seorang saksi kanak-kanak yang tinggal di blok Rabiatul Adawiyah asrama sekolah menengah kebangsaan agama Tun Dato' Mustafa di Papar Sabah bersama layar hama Zara Kairina Mahadir memberitahu hakim terdapat pelajar senior tingkatan 4 yang sudah lama M Zara Saya ulang Pak Cik Maci Arum. Seorang saksi kanak-kanak yang tinggal satu blok asrama dengan Zara mengaku depan hakim hari ini bahawa Zara Kairina Mahathir sudah lama jadi sasaran senior di sekolah itu. Adakah ini petunjuk kepada kes buli? Di dalam asrama Zara. Adakah semua ini projek terancang dan tersusun oleh pelajar senior tingkatan 4 ke atas zara di asrama itu tinggalkan komen dan pandangan anda pak cik mak cik justice for zara justice untuk nyawa 34 juta rakyat checkmate Inquest bukan mahkamah. Ia tidak mencari siapa bersalah, siapa tidak. Tujuan asal inquest ialah mencari bagaimana seseorang meninggal dunia dan apakah fakta yang membawa kepada kematian itu. Tapi apa yang kita lihat dalam inquest Zara? sudah jauh daripada tujuan itu. Bantahan demi bantahan, hujah demi hujah, seolah-olah setiap soalan mahu disekat. Peguam keluarga Zarah cuba menyoal bagi pihak kebenaran. Tapi yang datang adalah penentangan, bukan penjelasan. Dan disinilah rakyat mula bertanya, Apakah inquest ini masih tentang Zara? Atau tentang mempertahankan sistem? Ya? Yeah. Kenapa perlu ada peguam bela hadir di inquest ini sebenarnya? Kita telah membantah, kita telah memberi memberi hujah, tetapi malah keluarga arwah pun membantah. Tetapi hakim menerima. Inquest bukan tempat untuk membela sesiapa. Ia tempat untuk menjelaskan apa yang berlaku. Itu inquest, kan? Eh? Kebenaran tidak sepatutnya dikawal oleh sesiapa yang pandai berhujah. Sepatutnya dikawal oleh fakta dan kejujuran. Bila peguam mula menghalang soalan, rakyat mula melihat sesuatu yang menakutkan. Sistem bukan lagi berjuang untuk kebenaran, tetapi sistem sedang menyembunyikannya. Dan sekarang, muncul pula kisah bagot di lengan. Saksi kata dia nampak bagot pada lengan Zara. Katanya ia lambang kumpulan mungkin berpulang saka 19 dan sebagainya kita tak tahu eh? Ya. tapi soalnya mana buktinya ada gambar ke ada laporan forensik ke ada catatan dalam laporan bedah siasat ke jawapannya tidak kalau benar tanda itu wujud pasal logis pasti akan merekodnya Kena setiap luka, setiap parut dan setiap torehan mesti dicatat. Tetapi, bila tiada bukti, maka dakwaan itu hanya persepsi. Dan bila persepsi jadi berita, kebenaran mula mati. Patologinya bukan penyiasat simbol. Tugas mereka ialah mengenal pasti punca kematian bukan mengesah tat mengesahkan tatu tanda lahir ya itu atau bakot rahsia jika tanda itu bukan luka aktif tiada darah tiada trauma maka secara saintifiknya ia tidak relevan kepada punca kematian jelas ya jadi bila ada pihak menuduh patologis cuai dan tidak menyebut bakot dalam laporannya itu bukan tuduhan logik eh. itu tuduhan yang datang dari kejahilan sains dan forensik kalau benar bakot itu lambang geng 19 ke geng gelap ke sebagainya tak tahu bukankah sepatutnya semua ahli geng itu diperiksa kenapa yeah. hanya Zara yang dikatakan ada tanda Ya, dah meninggal lah kenapa tiada pemeriksaan ke atas pelajar lain untuk pengasahan kalau benar nak sahkan teori ini periksa semua pelajar yang ada di sekolah ketepikan mereka kumpulan yang ada bakot tu inilah kumpulan apa ini tugas siapa tapi apabila itu tidak dilakukan Maka cycle 19 ke geng ni hanya satu naratif longgar bukan bukti saintifik. Ini bukan penyiasatan, ini cerita yang cuba dijadikan fakta. Dan setiap kali teori seperti ini dimainkan, ia bukan membantu keluarga zarah. Ia hanya mengalih perhatian kepada punca sebenarnya kematian. Ya? Yeah? kena ingat eh? disinilah bahaya sebenar bermula ketika kebenaran belum muncul ada pihak yang memilih untuk mencipta cerita dulu dikatakan zarah pelajar bermasalah sakit jiwa lah, mental lah kemudian kononnya suka mencuri dan sebagainya sekarang dikait pula dengan geng pelajar misteri Lihat bagaimana naratif ini berubah-ubah. Dari isu keselamatan pelajar di asrama, pada isu geng bawah tanah kononnya yang tiada bukti kewujudannya. Semua ini membuatkan rakyat tertanya-tanya. Apakah ini sesiatan mencari punca kematian atau sesiatan mencari jalan keluar? Ya, mencari jalan keluar. Sekarang kita dengar bakal di, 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 dipanggil untuk memberikan kesaksian hampir 50 lebih pelajar ke mahkamah inquest soalnya apakah semua 50 itu benar-benar tahu sesuatu yang relevan ya yeah. Inquest bukan pentas siapa tahu sedikit Mari bagi ke penyataan. Ke, contoh eh tanya awak kenal sama Zara? Kenal angkut. Jadi memberikan keterangan. Ya, eh, pernah tengok tengok Zara angkut. tapi dah sampai dekat mahkamah. Benda yang sama mereka, mereka cerita. Eh, seolah-olah Ha, kalau kau nak dipanggil ha, kau cakap ni ha, macam tu pun lebih lah bukan saya ni ini mungkin mungkin berlaku Setiap saksi mesti ditapis oleh PDRM dan pegawai inquest tapislah kalau mereka hanya kenal daripada jauh zarah ni bukan mendekat eh, skumet bukan klasmet eh mungkin klasmet tu boleh kita panggil semua skumet ataupun domet boleh ini bab lain, dom lain sebagainya. Kau kenal Zara? Kenal. kenal. Okey, sakut. <laughs> Betul. Ya. Lebih malang pelajar ini masih muda. Mereka bawah umur. Apakah kita sanggup menjadi mereka tuntunan awam? Ini bukan soal prosedur sahaja. Ini soal kematangan moral dan perlindungan kanak-kanak. Saya berkali-kali mengatakan bahawa kesaksian kanak-kanak perlu dan wajib disokong dalam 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 dengan ini. Bermaknanya perlu uh, ada corroborative evidence perlu ada. Kalau tak susahlah uh, ni hakim nak buat keputusan. Inkuiri ini sepatutnya menjadi medan kebenaran. Tapi bila peguam lebih sibuk membantah daripada membantu bila soalan tentang fakta disekatkan atas alasan teknikal, kita harus bertanya, siapa sebenarnya sedang sidang ini dilindungi? Siapa sebenarnya? Zarahkah ataupun orang lain? Jangan biarkan inquest ini menjadi pemantasan legal. Akhirnya merupakan siapa yang telah kehilangan nyawa. Kita mesti kembali ke asas. Zara bukan bahan bukti. Zara adalah manusia, anak bangsa yang pernah percaya pada sistem. Ikris ini tonton dewan puan, puan bukan tentang membela nama sesiapa. Ia tentang mengembalikan amanah dan maruah dalam sistem keadilan kita. Kalau benar kita mahu keadilan Hentikan teori tidak berasas, hentikan permainan persepsi. Bukan buka semula. Semua fakta yang dengan jujur, Biarlah pakar bercakap dengan bukti, bukan dengan arahan atau tekanan. Setiap kali kita sebut nama Zahra, setiap kali kita sebut, sebutlah dengan rasa tanggungjawab. Guna di sebalik satu nama itu, ada persoalan besar tentang kejujuran kita semua. Ya? Jadi inquest ini tidak boleh berakhir dengan persoalan tergantung. Saya dah buat BCT dah, buat ni dah. Jangan ianya berakhir dengan open tadi. Ia mesti berakhir dengan jawapan yang jujur kebenaran, kebenaran tidak perlu disembunyikan. Ia ya, hanya perlu dibenarkan muncul. Zarah sudah tiada. Tapi suara inggris ini sepatutnya menjadi suaranya. Suara yang menuntut keadilan sebenarnya. Dan kita sebagai rakyat mesti berani bersuara bila kebenaran disekat. Ya? Kerana keadilan yang takut kepada kebenaran bukan keadilan tetapi sandiwara. Tentu puan-puan, eh, kebenaran tidak akan hilang hanya ditangguh oleh mereka yang takut kepada Jadi, just, justice for Zara. Sila like, share dan subscribe, komen. Ya. Eh. Buat komen. Just type. So, saya suka juga tengok-tengok komen tuan-tuan dan puan-puan dan komen-komen yang telah dilontarkan dalam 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 page saya tu, saya, saya saya, baca hampir semua. Saya so, itu kadang-kadang saya buat tang baru ada video ataupun sebagainya. Dan so, sekarang ini ada masa untuk lebih untuk saya membaca komen-komen tu. tuan tu, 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 tu. Tak apa komen baik ke tak baik kah, sebagainya, tak apa. Silakan ya. Supaya kita boleh berkongsi pengalaman.